mak makan mak. Nak makan apa? Mak ni gimpai anak. Ai mak makan mak lalapau ni mak. Nak gulai apa kabar tu? Kalau mak masak kah? Telur. Katek telur. Balur. Katek pula balur. Ai, matilah. Lo apa cerita? Cerita hampir tertangkap di razia simpang ukes. Ngenian dia tu. Bukan main. Ngenian itu tadi. Cemas tergegalau aku. Rami tergegalau cuma razia di simpang ukes Pak Polisi itu. Banyak tergegalau. Di Tugu kita tu nah. Ndak bukan main. Aku tak ada polisi suka ngejar pakai motor repo lo kengenian. Ya cuman keran langkah ba. Repo ngejar dang kamu. Ndak ke baca, dang ke gas ni on tadi. Woi bukan main. Cuman Lorenzo tadi lo hampir lo dapat aku tekina dapat dia tadi. Ndak berhelm dengan dia bersim. Kemana pula bata motor itu ndak ke di tengah kota lo kita ni ndak pakai SIM. Itulah turut tidak ngau pakai helm udem tu amo berraya ke mana tu ni dak no kengenian batak SIM batak helm lengkap udem kan aman perjalanan kita udem. Ha itu aja wow.